Okay. So kita pergi pada bahagian terakhir eh. Bahagian terakhir. Hmm hmm. Okay. Cikgu dah terfikir sesuatu tau. <laughs> cikgu dah terfikir sesuatu. Okay tak apa. Nanti cikgu boleh tahu. Okay. So soalan 41. Soalan 41. Uh, power station. Ini masih dalam topik um, chapter 8. Dia last sekali. Iaitu transmission of electricity. Okay. Okay. Kenapa cikgu tak boleh bawah sikit ke benda ni Bawah sikit lah tak nampak kan So a power station generates 50 megawatt Of power at voltage 500 kilovolt Resistance to 20 ohm per kilometer Calculate the power loss Okay <coughs> Sorry Hmm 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 Hmm, so baik. Eh. Kecik macam kecik sikit. Ingat tak yang kabel kecil kita pasang kat lab tu? Ni ada pylon kan? Pylon. Bukanlah pylon cik pasang, cik pasang tu kan. Ni kita ada dia punya ni lah power station Nama rumah kita. So daripada sini dia ada transformer kan. Up. Up. Bila transformer step down, step down rumah kita kan. Okay, so dia kata dia, dia punya kabel ni ialah 220 ohm per kilometer. Maksudnya 1 kilometer sama dengan 20 ohm resistance dia. Okay, so ni kita kena, kena highlight kan. Okay, kemudian dia generate pada berapa dia kata? Generate pada 50 mega. 50 megawatt dengan dia punya voltage dia ialah kita assume transformer dia ialah trans, ideal transformer so kat sini pun dia akan generate dia, dia akan trans, generate 50 megawatt juga so dengan voltage dia ini power ini ialah V dia ialah um, 500k kilovolt dia nak power loss power loss from, power loss disebabkan oleh apa disebabkan oleh resistor dalam kabel so P equals to I square R. So maksudnya kita kena dapatkan dia punya R and dia punya I. So dua benda ni tak ada. Tapi kita boleh kira satu persatu dulu. So P equals to IV. Cik udah kawan nama IV kan? So P equals to IV. So I dia ialah uh, P over V. So P dia 50 mega. Ni pakai kalkulator je lah. Pakai uh, tu eh 500k kilovolt. Okey, kamu tekan kalkulator yang guna shift shift berapa tu eh. So kamu akan dapat ini ialah sekitar berapa ni? Dapat current ni is 100 ampere. Okey, current settle. Kemudian dia punya a uh, resistance, resistance dia kata 1 km 200. Eh sorry, 20. Jadi 300 km darab jelah. Ah. Uh, apa tu? 6, 6 eh 6,000 6,000 ohm Banyak kan Kita kira lah Next kita kira P equals to I square R Okay So kamu jangan macam uh, uh, Gopo lah eh Kamu kira satu persatu Okay 100 times berapa 6,000 kan eh? Okay kita dapat Dapat ada kan 60 mega eh? 60 mega Mega 10 kuasa 6 Okay, mega. Eh? Okay. Ya ini kalau misalnya kalau kamu tak pandai, kalau misalnya kamu tak tahu nak tengah tu, kamu mega. Mega 10 kuasa 6. Yang ini ni 10 kuasa 3 eh. Ha. Ah. Okay. Sebab dia kena sama dia punya tu. Prefix kena sama. Kalau tak nanti jawapan kamu salah. Mungkin ada jawapan lain lah eh. Ha, ah, okay. So power loss dia ialah, ialah ini ialah me ini kalau kamu akan dapat, ini 60 60 uh, watt tapi sebab ini kan 60 me ini 60 ni ialah mega so 60 mega watt eh okay 42 okay soalan 42 ialah soalan berkaitan transformer masih dalam chapter 8 lagi cikgu rasa mungkin soalan terakhir adalah chapter 8 okay So ideal transformer Bila ideal transformer kena-kena highlightkan Maksudnya dia ialah Efficiency is 100% P primary equals to P secondary Okay So apa yang dia dapat pada soalan Mari kita tengok sini eh Ini ialah V primer Ini I primer tak tahu Ini ialah V sekunder Ini ialah P sekunder Okay Soalan nak apa? IP. Okey, tadi kita dah buat kesimpulan bahawa bila dia ideal PP primary equals to P secondary. P secondary tak payah kira dah. Sebab dia dah bagi dah 60. Ah, satu lagi dia kata if the bulb, ini betul ni. Lead is normal brightness. Ah, Bila kata lead normal brightness maksudnya dia lead dengan 60 watt lah. Ah, okey. So 60 equals to P I sama macam ada kawan nama IV So masuk lah I tak tahu V primary ini IP je tulis lah eh Nanti aku ada tak tahu pula So IP VP Haa Okay, so masukkan IP tak tahu VP kita 24 60 So dapat IP dia ialah 60 per 24 Dah berapa? 60 per 24 Sekejap eh Uh, 60 24 dapat 2.5 eh. Okey, 2.5. IP 2.5 ampere. Okey. Ah, oh, habis dah. Soalan berikutnya 43 sampai 50 ada dua bab lagi iaitu elektronik dengan radioaktif. Okey. Okey, so ini ialah CRO, CRO kita ada apa tu? Dia nak apa? Which part cause deflection? So bila deflection tengok bahagian ni lah Bahagian ni Ini dia kamu nampak tak Dia punya plate tu macam ni tau Plate tu macam dia tegak-tegak kan Dia tegak-tegak tu maksudnya nanti Dia punya elektron akan Oscilate kiri dan kanan So ini ialah R ni ialah uh, Dia dia X plate X plate okay. Kemudian yang ni Sorry eh yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. Ni kan, ni atas bawah. Atas bawah. So, elektron tu akan macam mana? Dia akan oscillate atas bawah. So, ini ialah Y plate. Ha. Uh. So, cikgu fokus kepada tu je lah. So, dia kata yang yang uh, vertical direction yang menegak. So, ialah mana? S. Okay. Okay. Next. Ah, okay. So ini cerita tentang apa? Diode. Diode, a device that allows current flow in one direction. Semua kena betul. Okay, Semua kena betul. Okay. So dia kata which when switch S is closed, which bulb or bulbs will light up? Okay, so tengok eh, katakan ini kan, ini positif terminal, ni positif Enn so sambungan P ni betul P akan menyala. Jadi current akan flow daripada sini ha dia akan lalu P dan ini dia akan lalu R lah. So P menyala, R menyala. Next kita tengok yang Q. Ah ha, Q ni ni positif eh. Cikgu okey, cikgu cikgu, cikgu padam yang tadi eh, cikgu padam. Cikgu padam yang tu semua. Cikgu nak tengok sambungan Q eh. Okey, cikgu on kan switch, ini positif, ini negatif. Katod. So sambungan tak betul. Jadi yang jadi Q tak menyala. Jadi yang akan menyala ialah P dan R sahaja. Okey. P dan R, P dan R. Eh? So, soalan seterusnya soalan 45 ialah soalan berkaitan dengan logic gate. Okey, logic gate dia ialah kombinasi beberapa gate. So kita ada not o not not o n n n n n n so ingat not inverse 0 jadi 1, 1 jadi 0 o operasi dia ialah plus And, operasi dia ialah dot darab And then kita as combination. Okay. So ingat yang tu dulu. Kita masukkan dia punya tu. Okay. Kita masukkan dia punya input. Dia kata RS. R1100. 1100. S dia ialah 1001. Okay. So kita signal ni akan bawa ke sini. 1100. Ini pun akan bawa ke bawah. 1, 1, 0, 0. Ini dibawa ke depan lah. Biar dekat sikit. Okay. So, ini inverse. Ini 1, 1, 0, 0. Dia akan jadi 0, 0, 1, 1. Combine dengan ni. 1, 1, 0, 0. So, dapat apa tu? Okay. Tengok pasangan-pasangan yang pertama eh. Okay. 0 dengan 1. So, 0, 1, 1.

one and one. No, nombor pertama dengan nombor pertama. Nombor kedua dengan nombor kedua. Zero, zero, zero and darab. Lepas tu ni ada not. Not kita apa? Not kita inverse kan. So one, zero. Lepas tu zero, one, one, one. Jawapan dia ialah C. Okay. Okay. Next, soalan transistor. Transistor nampak macam dia tak tanya yang susah. Soalan dia, dia suruh compare IE, IB, IC. So kamu tahu bahawa dalam transistor base sangat kecil. IB sangat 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 kecil berbanding dengan IC. Tapi kalau IB kosong, if IB is zero then transistor off. Okay? Okay, macam tu. Lepas tu IC sorry IE is combination of IB and IC maksudnya E paling besar lah E paling besar E paling besar yang kedua besar ialah IC IC ah ah ini salah so jawapan dia E eh alright ni ok dah maknanya dapat 7 48 48 54 soalan ialah soalan soalan uh, radioaktif ok yang terakhir So based on which of the following correctly describe the ionizing power of alpha, beta, gamma, gamma radiation in ascending order. Ada pengaruh tak gambar tu? Macam tak ada kena mengena kan? Tak ada eh? Tak ada kena mengena. Okay. So gambar ni tak membantu apa-apa pun. So dia benda ascending order menaik. Maksudnya yang rendah sekali. Yang rendah sekali ialah gamma. Gamma lah air hak tinggi sekali ialah alpha. So gamma, beta and alpha. third Ha, dia nak ascending. Gamma, alpha. Alpha paling tinggi. So dia ada ability tu nak menyebabkan cell mutation. Eh? Sebab tu alpha tak dia tak boleh masuk dalam badan. Nanti badan kita menyebabkan sel sel badan kita rosak. Menyebabkan mutasi. Eh? Alright. 48. 48. Which radioisotope? Radioisotope. Isotope unstable isotope which decay and give out atau emit radioactive emission. As tracer eh, yang kita nak suntik dalam dalam plant growth. Okay, plant. So, kita ada maklumat tentang apa ni? Half-life dia. Half-life tak boleh pendek sangat, tak boleh panjang sangat lah eh. 3.16 minutes tak sesuai. This, this, this macam okay. Hmm. Kalau berdasarkan half-life, cikgu boleh terima tiga-tiga Tapi kita macam berdasarkan uh, pengetahuan kita lah Kalau tumbuhan kan, dia memerlukan baja Kita kata baja NFK NFK ni apa eh? Nitrogen eh? Natrium ke nitrogen? PF tu ialah phosphorus lah Okay? So dia ratio-ratio tu okay, Mungkin dalam subject so apa eh? Dalam chemistry kot, you all tahu NFK kan? So kita masih N tu nitrogen ataupun natrium. Tapi kalau natrium dia panggil sodium. Ah, tak apalah you study dah tu eh. Kalium. Okay so jawapan ni adalah A lah. Eh? Sebab kita tak ada terus mak maklumat untuk uh, plan apa-apa plan dia perlukan phosphorus. Okay seterusnya. Sodium 24 has half-life 15 hours. Okay, so itu maklumat pertama. How much sodium has been decayed in 180 gram sample after 90 hours? Okay. So, bila boleh buatkan half-life, kamu kena tahu initial dia. So, initial dah jelas. Initial dia ialah 180. Kan? So, start dengan 180. 180. Half of 180 is 90. Itu baru berapa hari? 15 hours. Dia nak 90 hours. Sebenarnya, Cikgu kalau macam soalan macam ni kita kira berapa number of arrow kita nak buat. So 90 divide by half life dia 15. So ini kalau kita kira kira 15 15 kali 2 15 kali 2 30 so ni 6 kali. Maksudnya kamu buat 6 arrow. 1 arrow 2 3 4 5 6. Okay, anak kita bagi-bagi dua lah dia punya tu. 90 bahagi 2, 45. 45 bahagi 2, 22.5. 22.5 bahagi 2, 11.25. 11.25 bahagi 2, berapa tu? 5.625. Tak cukup lagi. Separuh lagi. 2.8125. B. Ha, kamu tengok. Sebab tu kita kira number ni. Ha, kalau misalnya kamu tak nak kira pun, okey juga. Kamu kira lah 15. 15. 15 so atas arrow tu kamu letak dia punya half life ah uh, make sure cukup ah okey so 15 15 30 30 ah uh, 30 cukup okey setuju setuju apa tengok Ah, hmm, ada something wrong somewhere Cuba kamu tengok eh Dia kata How much sodium 24 Has been decayed In 180 gram After 90 di atau azana has been dikit yang telah mereput Okay, so bila kita baca kat sini ini kan ini yang initial asal dia okey initial Okay, ini ialah yang ini ialah yang undiket means baki dia berapa yang yang masih tinggal jadi kalau soalan nak yang dia kata berapa yang dah dikit has been dikit so dikit ialah so the initial minus again ha uh, dia punya undecade lah hmm eh? so 180 minus 180 minus 2.81 so kita akan dapat 177.19 gram so jawapan dia bukan B tapi jawapan dia adalah C Okay. finally, finally class. Okay, finally. During a nuclear fission. Fission. Okay, fission. Fission apa? Akhirnya kita dapat soalan terakhir. Okay, so untuk soalan ini, dia kata ini berkaitan dengan nuclear energy. During a nuclear fission. Okay, dalam dalam nuclear reaction ada tiga. Ada decay, fission and fusion. So, fission. What is fission? Okay, kita buat revision sikit fission is the splitting of splitting of heavy nucleus into lighter nuclei. Okay, so bila dia split bila kita bombak dengan neutron heavy nucleus heavy nucleus seperti uranium dia akan berpecah kepada nucleus-nucleus yang lebih kecil and dalam proses itu dalam proses itu dia akan menyebabkan apa kita kata ada mass defect mass defect okay so means total mass before reaction greater than total mass after reaction ataupun total mass after less than before so mass defect ni Einstein kata dia akan convert to nuclear energy hmm nuclear energy So, kalau misalnya kamu kena explain how nuclear energy is formed. So, kamu sebutlah pasal fission. Kalau fission, so ada mass defect. Mass defect akan merasakan nuclear energy. Dan dia kata energy tu sebesar apa? E equals to mc2. So, E is the nuclear energy m the mass defect and c is speed of light. So e equals to mc square. Kita masukkan e equals to mc square. So energy, energy. Soalan ni dia nak dia nak apa? Energy delivery. So ini ialah dia punya e. So dia nak m. Mass defect is the m lah. Eh? So 5.38 To the power of negative 13 M M is Kita nak cari C is speed of light To the power of 8 square eh jangan lupa square okey kalau kamu tekan kalkulator m ni kita akan dapat 5. ah 5.9778 10 to the power of negative 30 ah uh, tapi kena berhati-hati bila kita dapat ini energy ini is dalam kilogram jadi kamu jangan terkira dengan jawapan A. A. Ini salah tau eh. Sebab unit dia dengan mula-mula pilihan jawapan dia. Semua unit U atomic mass unit. So kamu kena convert daripada kilogram to atomic mass unit U. Ah, uh, divide je lah. Bahagi dengan U dia. U dia, dia beri kat sini nilai ni. Nampak tak? Eh? So bagi 1.66 to the power of negative 27. So kamu akan dapat berapa? Berapa, berapa, berapa? Kamu akan dapat 3.601 times 10 to the power of negative 3 negatif 3 kilogram. Ha, uh. tak ada dapat direct tapi soalan ni kamu nampak tak? Dia ialah negatif 3, 1, 2, 3. So ada 2 kosong. Jadi maka jawapan dia kita adalah B. Yeay. Alright. Rasanya ni ialah uh, jawapan dia tadi. Ada satu soalan kot yang tak ada jawapan tadi. Eh? No berapa eh? Kamu check balik satu-satu soalan yang tak ada jawapan tadi. Yang soalan wave. Mana tadi? Wave kan, wave tu tak ada jawapan Dia tak tepat jawapan dia Okay, wave, wave, wave Ah, nombor 29 29 tadi kita tak agree Dengan mana-mana jawapan lah eh Hmm Okay, mungkin ada, ada sikit mistake kat situ Okay, so cikgu harap Kamu boleh go through balik Mana-mana yang Soalan-soalan uh, yang kamu rasa sukar eh Kamu skip je lah mana-mana soalan yang senang ha, Kamu tengok jawapan dia okay? So cikgu harap kau boleh skor 45 dan ke atas Mesti dapat 45 ke atas Boleh? Boleh eh? Okay bye